keputusan tidak membenarkan soalan berkaitan saman sivil Jabatan Keadilan DOJ atas alasan sub judis dibuat kerana bimbang ia mempengaruhi kes berkaitan di Amerika Syarikat. Mengulas lanjut, Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Mulia berkata, jika perbicaraan berlangsung di Amerika dan tidak memanggil saksi, mereka boleh memetik apa yang disebut dalam parlimen sekaligus mempengaruhi proses perbicaraan. Kalau sekiranya saya benarkan perbahasan, maka menteri terpaksa menjawab. Alil yang bermat yang lain terpaksa juga berhujah. Tidak ada dalam peraturan mesyuarat Dewan Rakyat yang orang Amerika dihalang untuk memanggil saksi daripada Malaysia. Ataupun mereka tidak akan dilarang untuk ambil quotation daripada apa yang disebut oleh menteri di Malaysia. Dikin yusda. Kerana normally, apabila hakim-hakim dalam pembicaraan ataupun peguam-peguam berhujah dalam pembicaraan untuk menguatkan hujah mereka, you will quote certain authorities. Beliau berkata demikian pada sidang media di Parlimen. Isnin lepas, wakil DAP Gelang Patah dan Puchong telah membawa usul berkenaan dan telah ditolak. Jelas Tan Sri Pandikar, keputusan menolak usul tersebut adalah berdasarkan peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. DOJ sebelum ini membuat saman sivil untuk menyita aset berkaitan 1MDB yang dikaitkan dengan kegiatan pengubahan wang haram. Rang Undang-Undang Perancangan Bandar dan Desa Kurungan Pindaan 2016 diluluskan. Bagaimanapun, berlaku undian belah bahagi antara pembangkang dan pihak kerajaan sebelum mencapai kelulusan bagi rang undang-undang tersebut. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Tidak. Ha? Belah bagi kena bangun 15 orang. Ya, saya belum memerintahkan dihitung lagi. Saya minta semua yang berhormat lain, ya yang berhormat jangan hitung lagi sehingga semua yang berhormat duduk di tempat masing-masing. Bila nak umum? Lambat parking ni. Ya, speaker ada kuasa 15 minit untuk melanjutkan masa. Masa cukup. Ahli-ahli yang berhormat, keputusan undi adalah bersetuju 63, tidak bersetuju 51. Rang Undang-Undang Perancangan Bandar dan Desa Pindaan 2016 dibuat bagi memasukkan keperluan kajian impak sosial menjadi mandatori sebelum projek dibangunkan. Menerusi Majlis Perancangan Fizikal Negara, setiap sudut bagi kepentingan penduduk setempat, kerajaan dan swasta diambil kira selain mengurangkan isu pertembungan kepentingan antara kerajaan pusat dan negeri. Mengulas mengenai situasi undi belah bahagi itu, Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Tan Sri Noh Omar yang dihubungi berpandangan ia merupakan serangan politik oleh pihak pembangkang. Tambahnya, kajian impak sosial penting dilaksanakan bagi sesebuah negara maju bagi membuktikan keseimbangan pembangunan dan ekosistem alam. Pentingnya penyataan tadi ialah kita minta supaya pihak yang berkenaan menyediakan laporan sosial impak SIA, ya. Sebab sosial impak ni penting. Kerana dah sampai masanya apabila nak buat satu-satu projek, kita kena ambil tahu mengenai masalah rakyat yang terlibat di kawasan yang nak buat pembangunan tersebut. Itu nak kena dibuat kajian, nak dirancang lebih dulu supaya nasib mereka ini dapat pembelaan. Yang tadi itu saya tengok lebih kepada, walaupun niat kita baik, tapi saya nampak tadi banyak kepada motif politik. Motif politik, dia cuba nak mengkaburkan rakyat, nak mutabelikan seolah-olah kerajaan
federal ini nak campur tangan urusan kerajaan negeri. Sedangkan Majlis Pembangunan Fizikal Negara ini bukan yang baru, dah lebih 70 mesyuarat kita dah hadirkan, dan banyak projek-projek yang telah kita luluskan, termasuk juga projek daripada negeri Selangor. Masyarakat perlu menyalurkan maklumat kepada kerajaan bagi menangani ancaman militan secara bersendirian atau lone wolf yang sukar dikesan malah lebih mencabar berbanding kumpulan terancang. Sebagai contoh, Menteri Pertahanan Dato' Sri Shamuddin Tun Hussein berkata, insiden sebuah trak di Nice, selatan Perancis Julai lepas membuktikan ada kekangan maklumat dalam agensi risikan mengenai tindakan agresif individu tertentu. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan wakil PKR Bukit Katil, Syamsul Iskandar Muhammad Akin, sama ada Malaysia patut ikut jejak langkah Indonesia dalam menangani golongan itu. Yang berhormat, oleh kerana task force ini adalah di... Pengasihan menggunakan bahan kimia antara pilihan dipertimbangkan bagi menangani jenayah seksual golongan pedofilia terhadap kanak-kanak. Dan Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Azizah Mohamad Dun berkata ia boleh dipertimbangkan jika Parlimen bersetuju. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan wakil PKR Bukit Katil, Syamsul Iskandar Muhammad Akin, sama ada Malaysia patut ikut jejak langkah Indonesia dalam menangani golongan itu. Yang berhormat, oleh kerana task force ini adalah di diperusikan oleh Yang Berhormat Menteri, iaitu Yang Berhormat Pengerang. Jadi saya percaya Yang Berhormat Pengerang dengan rakan-rakan lain dalam task force itu sedang membincang dengan teliti apakah di antaranya terma-terma dan garis panduan yang akan mereka gunakan bagi mencapai satu kata sepakat bagaimana untuk menangani masalah ini. Dan mungkin juga kembiri itu salah satunya, saya tak. Presiden Indonesia Joko Widodo berkata negaranya bakal melaksanakan hukuman mengasi kemaluan pesalah pedofilia secara kimia. Perkara itu telah dibincangkan dalam pasukan petugas berkaitan jenayah seksual terhadap kanak-kanak yang diketuai Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Azlina Osman Said. Badan tersebut dibentuk Ogos lalu selepas laporan berkaitan pedofilia British Richard Huckle yang terlibat dalam salah laku seks melibatkan 200 kanak-kanak antara 6 bulan hingga 12 tahun di negara ini. Masyarakat perlu menyalurkan maklumat kepada kerajaan bagi menangani ancaman militan secara bersendirian atau lone wolf yang sukar dikesan malah lebih mencabar berbanding kumpulan terancang. Sebagai contoh, Menteri Pertahanan Dato' Sri Shamuddin Tun Hussein berkata insiden sebuah trak di Nice, selatan Perancis Julai lepas membuktikan ada kekangan maklumat dalam agensi risikan mengenai tindakan agresif individu tertentu. Yang perlu kita tangani bersama. Tetapi yang paling penting ialah rakyat sendiri. Nak menangani lone wolf memerlukan mata telinga di peringkat akar umbi. Apa yang berlaku di Nice itu mungkin ada kekangan dalam agensi-agensi riset negara berkenaan. Beliau menjawab soalan tambahan Wakil PKR Gopeng, Dr. Lee Bon Chi, mengenai tindakan kementerian menangani ancaman lone wolf. Dato' Sri Shamuddin berkata kementeriannya bekerjasama rapat dengan pihak-pihak yang pernah melalui insiden keganasan membabitkan militan lone wolf seperti negara Perancis. Ada penurunan kes buli dalam kalangan pelajar sekolah dari 0.8% pada tahun 2013 ke 0.06% pada tahun 2015. Namun usaha ke arah buli sifar tetap menjadi keutamaan Kementerian Pendidikan. Kerana itu juga beberapa pendekatan utama perlu dilaksanakan oleh pihak sekolah. Jelas Menterinya Dato' Sri Mazhir Khalid, antara pendekatan tersebut ialah penubuhan jawatankuasa disiplin sekolah, muafakat bersama ibu bapa dan sekolah, pengedaran buku panduan tangani buli di sekolah, kerjasama dengan polis dan merekodkan salah laku murid dalam laporan sahsiah bagi pelaksanaan intervensi. Pengurusan sekolah sendiri yang terdiri daripada pengetua dan juga penolong-penolong kanan sekolah yang dianggap sebagai pengurus
pasukan ataupun manager kepada organisasi di sekolah. Yang keduanya adalah para guru yang terlibat di dalam pengajaran dan pembelajaran dan juga menjaga disiplin di sekolah. Dan yang ketiganya adalah sarana ibu bapa. Sarana ibu bapa ialah pihak ibu bapa yang bertanggungjawab bersama dengan sekolah. Pihak sekolah juga perlu mengadakan pertemuan atau muafakat bersama PIBG sendiri maupun ibu bapa dalam membincangkan masalah disiplin yang wujud dalam sekolah berkenaan. Beliau menjawab soalan Wakil BN Mersing, Dato Dr. Abdul Latif Ahmad menerusi sesi MQT. Statistik kes buli yang diklasifikasikan sebagai buli fizikal yang direkodkan ialah 4,159 kes pada tahun 2012, 4,120 kes tahun 2013, 2,820 kes tahun 2014 dan 2,968 kes tahun 2015. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Jamil K. Baharu menolak dakwaan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM mahu mengharamkan sesuatu makanan hanya kerana namanya. Jelas beliau, nama sesuatu makanan tidak penting. Sebaliknya, yang menjadi keutamaan adalah kandungan bahan yang digunakan. Saya nak petegaskan bahawa tak timbul JAKIM nak mengharamkan, Majlis Agama nak mengharamkan makanan-makanan yang sudah sedia dikenali, yang popular ataupun di-establish dengan nama, termasuk hot dog, termasuk yang nama-nama yang berkait. Tapi yang kita fokus, ini kena ambil kira ya, wartawan apa tu tolong catatkan bahawa yang bukan nama tu, sebab kalau nama ni macam-macam, cucuk kodoknya pun orang bincang, makanan teh itiknya, cakap ayamnya, macam-macam. Tetapi benda itu sudah popular dengan nama tersebut. Jadi tak timbul langsung untuk nak mengharamkan. Datuk Seri Jamil mengulas isu sijil halal rangkaian kedai roti pretzel Auntie Anne yang menjadi viral di internet.